Hai, Assalamualaikum semua. Saya Chef Nuraini dari Anis Baking Center akan bersama anda dalam rancangan live hari ini. Okey, hari ini kita nak masak apa? Jadi hari ini saya akan sediakan satu jenis roti yang mudah disediakan oleh ibu-ibu ya, kaum wanita semua, iaitu pandan coklat milk bread. Ya. Okey, jadi kita akan mulakan dengan melihat apa bahan-bahan yang kita gunakan. Jadi yang pertama sekali ya, kita gunakan tepung roti ya, bread flour, high protein flour. Okey, kemudian kita gunakan gula kasta. Kemudian yeast ya. Jadi saya gunakan brand Eagle ya, yang boleh kita beli di Baby. Kemudian kita gunakan garam halus, bread improver ya, jenis yang serbuk ya. Kalau di Baby dia dipanggil Soft Pro. Okey. Kemudian lain-lain bahan ialah susu ya. Susu kita gunakan Mido Fresh ya, susu UHT. Kemudian kita gunakan air sejuk ya. Jangan gunakan air suam. Jadi kita gunakan air sejuk, air peti ais atau air batu. Kemudian kita ada telur, 1 biji telur. Jadi berat telur ni telur B lebih kurang dalam 50 hingga 53 gram. Okey, di samping tu kita juga ada butter ataupun mentega. Saya gunakan pure butter jenama Ester butter ya. Jadi sejenis butter yang baru daripada Belanda. Jadi rasanya memang sedap sebab dia mengandungi kandungan lemak susu yang tinggi ya, sampai 80%. Jadi bila kita makan roti ataupun kek atau cookies tu lagi rasa sedap ya, rasa susu ya. Okey, kita juga gunakan nona manis pandan Imalco ya, nona manis pandan Imalco untuk bagi dia rasa pandan dan juga warna hijau. Okey, kita gunakan juga coklat Imalco. Jadi coklat Imalco ni di Baby kita boleh dapatkanlah coklat Imalco ni. Okey, jadi itu bahan-bahan asas ya yang kita perlukan dalam membuat roti ya. Jadi first kali kita kena tahulah roti ni ada banyak method atau kaedah membuat dia. Jadi method yang saya gunakan hari ni ialah straight dough method. Jadi straight dough ni dia simple.
Jadi kalau beginners ya, suri rumah atau home bakers, sesuai ya, sesuai apa ni, sebab dia tak memerlukan banyak proses ya. Dia straight saja ya, sekali bancuh saja. Okey, jadi kita boleh mulakanlah untuk buat roti kita. Jadi alat yang kita gunakan untuk buat roti ni ya, di samping bahan, jadi kita perlukan alat-alat yang sesuai jugalah ya. Jadi kita kena pakai mixer ya, mixer kita pakai spa mixer 7 liter ya, spa mixer 7 liter. Sebab apa, bila yang besar sikit 7 liter ni dia boleh mix untuk 500 gram ke atas tepung lah ya, sampai 1 kg ya. Kalau kita hanya ada mixer yang kecil ya, yang 5 liter, boleh halfkan ataupun boleh kurangkan lah ya, resipi kita kepada separuh saja. Sebab apa, bila mixer kecil dia tak mampu nak adunan yang banyak. Okey, jadi kita akan mula membancuh roti ni. Jadi kita akan masukkan semua bahan-bahan dia dalam mangkuk ya. Jadi kalau mixer 5 liter atau 10 liter, kita gunakan alat ni lah, alat hook ya. Tak boleh guna yang jenis whisk ataupun pedal. Kena pakai alat yang hook ni. Okey. Jadi kita akan masukkan bahan-bahan. Jadi kita masukkan tepung dulu ya, tepung high protein ni tak perlu ayak ya. Kalau kita buat kek, cookies, kita selalu ayak lah, tapi untuk buat roti tak perlu ya. Okey, kita masukkan tepung kita. Jadi dalam resipi ni saya menggunakan 800 gram ya, 800 gram tepung gandum high protein ya. Okey, jadi first kali kita masukkan bahan-bahan kering lah. Jadi tepung, kemudian gula ya, gula. Kemudian apa lagi? Bread improver ya, bread improver. Kemudian garam ya, garam dengan yeast ni kita kena tengok ya, jangan mix dua. Sebab apa, garam ni dia ada kandungan asid. Jadi kalau kita direct letak atas yeast ni, kemungkinan yeast tu akan matilah. Jadi kalau garam kita letak sebelah kiri, yeast ni kita letak di sebelah kanan ya. Jadi kita mixkan dia dulu ya. Kita pakai scraper ke apa, senduk ke, kita mixkan dulu bagi dia sebati ya. Okey, kemudian kita dah bolehlah masukkan dalam mixer kita. Jadi jangan lupa masukkan dulu dia punya hook ni ya. Okay, kita kena masukkan betul-betul ya, supaya dia tak bergerak nanti ya. Jadi kita start adun dulu dia punya adunan tu. Kemudian kita akan masukkan bahan-bahan kita akan masukkan bahan-bahan cair ya, bahan-bahan cecair. Misal dia air, kemudian susu dan telur ya. Okey, jadi bila adunan tu dah sebati ya, baru kita masukkan butter ya. Jadi kita masukkan butter. Ya, kita gunakan extra butter ya.
Okey, jadi mix dia. Mula-mula kita mix speed yang perlahan, ya. Kemudian kita boleh tukar speed yang laju, ya, speed yang sederhana. Okey. Jadi kalau kita gunakan speed 1, selalunya ambil masa dalam 20 minit, ya. Hingga dough ni betul-betul lembut, ya. Jadi kalau speed 2 tu mungkin ambil masa yang kurang sikit lah, ya. Kalau speed 1 lebih kurang dalam 20 minit. Kalau speed 2 mungkin dalam 15 minit, ya. Dia akan jadi dough yang lembut, elastik, ya. Jadi kita nanti akan test lah macam mana keadaan dia. Okey. Jadi mungkin ada yang tanya kenapa lama sangat kita kena uli roti kita, ya. Okey, jadi roti kita ni perlu diuli lama, ya, supaya dia akan develop dia punya gluten weight, ya. Jadi bila gluten weight dia tu kuat, banyak, jadi dia akan boleh menampung lah gas yang dikeluarkan oleh yeast, ya. Jadi yeast ni dia mikroorganisma yang hidup, ya. Jadi dia bila dia makan, dia aktif, dia akan makan gula dalam adunan dan dia akan mengeluarkan gas, ya. Jadi gas dia gas karbon dioksida. Jadi gas tu akan menyebabkan roti tu akan naik lebih elok, ya. Itu sebab kita gunakan high protein flour. Jadi dia akan naik lebih elok, ya. Okey, ada soalan what is the difference between high protein flour dan Japanese flour? Jadi dia high protein flour ni dia adalah tepung protein tinggi, ya. Jadi Japanese flour ni saya tak tahu siapa yang bertanya, Japanese flour high protein ke Japanese flour yang macam mana, ya. Kalau Japanese flour high protein, dia adalah tepung yang import, jadi selalunya harga dia lagi mahal, ya. Jadi kalau high protein biasa yang dijual di Bake With Yen tu, dia lagi murah, ya. Sebab dia produk tempatan. Tapi fungsi dia lebih kurang sama lah kalau dia high protein, ya. Jadi kita akan ambil masa dalam 15 hingga 20 minit lah, sehingga kita punya dough tu ready, ya. Okey, jadi dough tu tadi mula-mula masa kita mix dia tu dia kasar, ya. Tapi bila lama-lama dia akan jadi licin, berkilat dan elastik, ya. Okey, jadi mungkin ada yang tanya, boleh tak kita uli roti ni dengan tangan kalau tak ada mesin, ya. Sebab apa, bukan semua orang boleh ada mesin, ya. Kalau spa mixer 7 liter selalunya harga dia agak mahal jugalah, 1000 lebih, 2000. Jadi kalau tak ada mesin, boleh tak pakai tangan. Jadi memang boleh, tapi dia akan ambil masa yang lama, ya. Jadi untuk dapatkan dough yang elastik tu, ya, perlu, kalau pakai tangan dia lama, ya. Jadi kena keluar tenaga lebih lah, ya. Kalau pakai mesin dia lagi cepat. Ya, jadi kita uli lagi. Okey, saya nak tunjukkan yang okey, jadi saya siapa-siapa yang dah masuk dalam page ni, harap boleh share lah, ya, like, share dan komen. Jadi kalau ada 80 view yang melihat video ni, ya, 3 orang share yang 3 orang share dapat hadiah istimewa, ya. Ni hadiah dia, ya, fondant roller, ya. Kalau ada 150 view, 6 orang dapat, ya. Jadi share lah ramai-ramai, ya. Share dengan kawan-kawan kita, ya, supaya kita dapat kongsi ilmu. Okey. Okey, sementara kita tunggu dough kita tu dia elastik, ya. Jadi kita kadang-kadang kita kena check lah dough kita, ya. Dough dia dah lembut ke tidak, ya.
Okey, jadi saya nak tunjukkan acuan lah, acuan yang kita guna. Jadi ni acuan kita guna ya. Acuan yang kita guna bersaiz 4x4x7 ya. Ni acuan dia, acuan loaf ni ya, kita guna ya 4 ya kali 4, guna lebar dia 7 ya. Kemudian kita untuk resipi ni kita dapat 3 inilah 3 buku roti ya. Okey, jadi ni acuan dia. Jadi sebelum kita masukkan kita punya roti dalam ni, jadi kita kena grease dulu ya. Jadi kita kena greasekan acuan kita dengan shortening saja ya. Tak perlu pakai butter lah. Okey, ni shortening. Jadi kita greasekan acuan kita bawah, tepi dan juga bahagian penutup dia ya. Jadi siapa-siapa yang ada soalan ya, boleh inilah kemukakan ya. Ya, sambil-sambil kita ni greasekan kita punya acuan. Dough tu dia ready bila dia sudah elastik ya, lembut elastik. Kemudian kita buat window pan test ya. Kita boleh buat window pan test, kita stretch dia ya, tarik dia, dia boleh ditarik nipis lah ya. Okey, jadi dia apa ni, acuan ni kena dia ada penutup ya. Jadi kita buat roti loaf dan juga roti yang terbuka di atas dia. Kalau biasanya orang panggil roti Bengali ya. Jadi dia punya penutup ni pun kita kena grease juga ya, supaya nanti senang kita buka. Jadi roti tu tak melekat lah dengan acuan ya. Okey, jadi yang penutup ni kita akan inilah letak di sini ya. Jadi nampak dia, jadi nanti boleh buka ya. Jadi biasanya ya, roti ni kalau kita pakai spun mixer ya, sampai dia elastik tu ambil masa dalam 20 minit lah. Kalau kita guna speed 1 ya. Kalau kita guna speed 2 atau yang laju sikit, dia ambil masa yang rendah lagi lah ya, dah 15 minit ke ya, dia dah elastik ya. Nanti saya akan tunjukkan ya cara macam mana kita nak tahu dia dah ready ke tidak ya. Hand kalau hand lama sikit lah, dalam 20 sampai setengah jam lah ya. Kalau pakai tangan ya. Okey, 2 dah siap. Apa beza dough letak shortening dengan tidak? Apa beza? Dough letak shortening dengan tidak. Dough letak shortening dan tidak. Shortening ni dia macam ni lah ya. Ni dia lemak putih ya. Tapi kalau kita buat roti, dia ada 2 jenis roti. Satu yang roti sweet bun, satu yang jenis roti tawar lah. Jadi kalau kita pakai shortening ni selalunya roti tawar. Macam sandwich bread ya. Ya, macam sandwich bread tu roti tawar, kita nakkan color dia putih ya. Roti loaf yang color putih kita pakai shortening ya untuk lemak dia. Tapi kalau macam roti-roti yang manis, kita selalu letak butter lah ya, mentega, supaya rasa dia lagi sedap ya. Okey, sekejap lagi kita check dia.
guna speed laju. Speed selalu kalau spark mixer atau mixer yang 7 liter tu dia ada banyak speed lah Jadi kalau speed kita tu speed yang maksimum, dia terlalu laju terlalu laju. Jadi untuk roti ni selalu kita guna speed 1 atau 2, perlahan atau sederhana tak boleh laju sangat. Sebab kita bukan nak buat kek kita bukan nak buat kek. Kalau kita buat sponge cake, kita pakai high speed speed maksimum. Tapi kalau buat roti, speed sederhana saja Chef, why need to cover the mold? Yang mana? Why need to cover the mold? Kita cover mold ni untuk dapat roti sandwich yang 4 segi. Biasa tak makan roti yang 4 segi jadi bila roti 4 segi, kita perlu ada tutup. Jadi dia tak jadi gelembung Tapi roti yang jenis macam roti bergali tu, dia permukaan atas dia gelembung kan. Jadi kita tak payah tutup. Jadi yang ni kita tak ada tutup jadi kalau untuk sandwich bread yang square 4 segi, kita kena tutup supaya dia dapat shape dia 4 segi. Sambil-sambil kita buat kalau ada pertanyaan boleh ni Okey, jadi roti kita dah ready tapi sebab apa saya guna speed sederhana lah, speed 2 kalau speed 2 dah 15 minit pun dah okey Okey, kita tengok macam mana kita punya dough. Jadi kita letak sikit tepung lah untuk kita letak dough kita supaya dia tak melekat kat meja letak sikit tepung atas meja. Kalau kita tak ada meja stainless steel ke meja yang tak melekat kita boleh pakai silicone mat pun boleh juga Jadi kita punya dough dah siap. Jadi kita tengok macam mana rupa dia Jadi dia elastik dia macam lembek elastik. Jadi kita pakai sarung getah ni melekat-lekat sikit. Jadi macam mana kita nak tahu dia sudah ready Selalu saya pakai tangan saja kalau pakai getah ni dia melekat-lekat Okey, jadi kita tengok dia punya tekstur daripada kasar tadi dia jadi halus Okey, jadi kita akan buat ujian window pan test Jadi kita ambil sikit, kita nak tahu dia dah okey Okey, jadi kita akan tunjuklah. Jadi kalau dough tu dah ready, dia boleh ditarik nipis Okey, dia boleh ditarik nipis macam ni dia boleh dia stretchable lah Dia boleh ditarik nipis macam roti canai macam apa? Tepung roti canai. Maknanya dia dah ready, dia tak koyak Okey, boleh? Sini. Okey, macam ni. Macam ni Jadi dia sudah ready lah untuk dibuat proses yang seterusnya. Okey. Jadi tadi kita ambil masa dengan mesin ni dalam 15 minit lah Okey. Jadi proses seterusnya ialah kita kena rehatkan sekejap lah tak perlu lama. Rehatkan sekejap bagi dia relax sikit lah, sebab tadi dia dah diuli kan, jadi dia kena rehat dulu
Okey, jadi bila kita rehatkan, kita letak plastik lah, ya. Okey, jadi ini direhatkan. Kemudian proses seterusnya ialah kita, sebab apa roti kita ni dia ada 3 rasa, ya. Dia rasa original, kemudian rasa pandan dan juga rasa coklat. Jadi kita kena bahagikan dough ni kepada 3 bahagian. Jadi dough yang dah siap ni, dia punya berat lebih kurang 1500 gram. Maknanya 1.5 kg lah, ya. Jadi bila kita bahagikan dia bagi 3, jadi setiap dough tu berat dia 500 gram. Okey. Jadi tak perlu kita rehatkan lama, ya. Sebab apa, nanti proses seterusnya dia dah banyak rehat, ya. Jadi kita ambil kita punya penimbang dan kita timbang dia, ya. Jadi kita akan timbang 500 gram. Chef punya dough sangat licin, saya selalu buka kata walau sudah mix 45 minit. Dia mix dengan tangan ke mix dengan mesin? Sebab apa tak pernah dough roti mix sampai 45 minit? Sebab apa nanti dia jadi terlalu lembek. Sebab apa tadi kita buat roti tadi kita pakai air ais, ya, air batu ataupun air peti ais. Jadi air peti ais ni, ya, air sejuk ni dia mencegah dough kita daripada melekit, ya. Melekit tu disebabkan oleh heat, ya. Mesin punya heat, kemudian cuaca bilik kita lah, cuaca rumah kita, dapur kita mungkin panas. Jadi menjadikan dough roti tu dia melekit, lembek, ya, terlalu lembek, ya. Jadi biasanya, ya, kita bila rumah tu agak panas, ya, jadi kita mesti pakai air sejuk atau air batu, ya, baru dia tak melekit. Okey, jadi dough yang licin ni dah ready lah untuk kita bahagikan dia kepada 500 gram, ya. Jadi kita ambil pemotong macam ni, ya, kalau tak ada pisau pun boleh, ya. Cari satu mangkuk. Jadi kita akan timbang dia 500 gram, ya. Jadi buat roti ni tak susah, ya, cuma kita kena tahu metod yang betul. Kemudian ada peralatan yang sesuai dan juga kena banyak sabarlah sebab roti ni memang lambat, ya. Proses dia tu, ya. Sebab apa, dia kena fermentasi, ya. Fermentation dia banyak kali. Jadi kena ambil masa yang lama lah, ya. Ambil masa yang lama untuk dia siap, ya. Jadi kalau kita nak makan roti petang, ya, jadi pagi kita kena buat roti, ya, kena bancuh. Jangan nak makan petang baru nak buat, kan. Jadi kita nanti lambat lah, ya, lambat siap, ya. Okey, ni jadi ni 500, ya. Jadi kita kena bulat-bulatkan dia. Jadi kita punya tray tu kena letak tepung lah, ya, supaya dia tak melekat nanti, ya. Kalau tak ada, kalau tak nak letak tepung, letak plastik pun boleh. Okey. Kemudian jadi sebab kita 3 warna, ya, sebab kita ada 3 warna dan 3 rasa, tu sebab kita buat 3, ya, 3 pieces. Jadi penimbang penting, ya. Sebab apa, kalau tak ada penimbang kita tak boleh nak agak-agak aja, ya. Jadi penimbang ni ada yang murah, ada yang mahal, ya, terpulanglah pada masing-masing, ya, ikut bajet masing-masing. $500, jadi kita
Timbang dia siap-siap 500 gram ya. Guna air sejuk tak ada kesan kepada yeast. Guna air sejuk, okey. Jadi yeast ni dia tak ada efek, kepada air berklorin ke, ya. Air sejuk ke air panas ke, ya, dia boleh semua. Tapi air panas tak boleh, panas mendidih ya. Kalau kita nak bancuh yeast, ya, kita pakai air suam saja, ya. Tapi sekarang ya, yeast semua dia instant yeast ya. Instant yeast ni kita tak perlu bancuh dengan air suam dah, ya. Jadi instant yeast, instant dry yeast kita boleh terus masuk je macam saya buat tadi tu dalam tepung, ya. Jadi tak perlu kita bancuh dengan air suam ya. Jadi dia boleh pakai air sejuk, air suam ya, jangan air panas mendidih sudah ya, nanti yeast dia mati. Air uli guna bread maker sudah 30 minit tu tak licin, apa perlu buat? Macam mana? Guna? Bread maker. Bread maker. Okey. Jadi buat roti ni boleh pakai tangan boleh, pakai bread maker boleh, pakai mixer pun boleh ya. Tapi mixer yang hand mixer tu tak boleh ya, dia tak boleh pusing. Jadi kalau pakai bread maker memang bolehlah pakai bread maker, tapi kena kuantiti yang sikit lah ya, tak boleh banyak macam ni, dia tak boleh pusing nanti ya. Berapa lama kalau bread maker? Bread maker saya tak pastilah, sebab apa saya tak pernah guna bread maker. Sebab saya buat roti pakai mixer saja. Tapi boleh ya. Jadi bila you beli bread maker, you kena baca manual dia ya, sebab bread maker ni dia lain sikit ya. Dia tak sama macam pakai mixer. Jadi berapa lama tu saya tak pastilah ya, sebab kita tak pernah pakai bread maker ya. Jadi you kena test lah, test, you pusing dulu dalam 10 minit ya. Tengok dia punya tekstur roti tadi ya, boleh stretchable ke tidak kan. Kalau belum lagi, you mix lagi lah ya. Mungkin dalam 15 hingga 20 minit lah ya. Okey, jadi yang ni dah dapat 3 pieces ya. Ya, dah dapat 3 pieces yang 500 gram ya. Okey, seterusnya apa ya? Jadi seterusnya kita akan warnakan dia. Okey, jadi roti kita ni ada 3 warna, 3 rasa. Jadi satu plain ya, satu plain, satu lagi warna hijau ya, hijau pandan, dan satu lagi warna coklat. Okey, jadi sekarang kita kena color. Macam mana nak colorkan dia ya? Okey, jadi color dia kita kena ada pewarna lah ya. Pewarna kita boleh belilah daripada Bakery yang dijual ya. Jadi yang kita gunakan pewarna pandan ni ya, pewarna dan perisa ya, pewarna nona manis ya. Yang ni untuk pandan. Jadi kita kena pakai pekatan ya. Dia kalau Imalco dia pekatan. Dia ada rasa, dia ada warna, tapi dia punya tekstur pekat. Ya, sebab apa kita tak boleh pakai yang cair? Memang ada yang jenis cair ya, perisa ada yang cair. Tapi kita tak boleh pakai yang tu sebab nanti dough kita nanti jadi lembek ya. Jadi ni nona manis ni dia pekatan Imalco ya. Dia ada perisa, dia ada pewarna ya. 2 in 1. Okey, yang ni kita guna coklat Imalco ya. Dia ada perisa coklat dan juga pewarna coklat. Okey, yang ni pun pekatan ya, jangan pakai yang cair ya. Nanti dia sebab dia cair, dia banyak air ya. Jadi nanti dough jadi lembek ya. Okey, jadi kita akan mix dulu warna pandan. Okey. Kalau tak mau guna bread improver boleh tak? Bread improver. Yes. Boleh juga ya. Kalau orang dulu dia buat roti tak ada pakai bread improver ya. Tapi yang moden-moden sekarang kita pakai bread improver. Jadi bread improver ni yang saya pakai ni Soft Pro ya. Soft Pro ya, Bakery punya Soft Pro. Ni dalam bentuk serbuk ya, tapi ada satu lagi dalam bentuk paste. Boleh juga guna ya, tapi yang biasa saya pakai ni yang bentuk serbuk ni ya. Kalau tak pakai bread improver pun boleh juga ya, tapi kelembutan dia kurang ya. Sebab kalau kita untuk makan sendiri okeylah, tapi kalau kita nak buat jual, orang lebih suka roti yang lembut ya. Jauh color ke hijau color? Jauh type, bukan liquid type. Jauh type. GEL, jauh. Gel. Ya. Gel.
Gel dia sama dengan Imalco kot, ya, agaknya lah, ya, sebab selalu dalam perisa ni dia kata dia Imalco lah, jenis Imalco. Mungkin gel tu yang setahu saya gel ni selalu pewarna saja, ya, dia tak ada perisa, ya. Tapi kalau you maksudkan yang ini Imalco, boleh lah, ya. Tapi yang selalu kalau dekat Baby Yan tu, kalau gel tu pewarna saja, ya. Jadi kalau pewarna boleh juga kita pakai yang pewarna, tapi kena masuk perisa pula, ya. Nanti dah ada kita dah tambah 2 sudu teh cecair kan, jadi takut dia punya tekstur roti tu jadi lembek, ya. Okey, jadi kita masukkan perisa pandan 1 sudu teh, ya. Pandan Imalco 1 sudu teh. Tengok, ya, dia pekat, ya. Ya, kita pakai yang brand Nona manis tu, ya. Okey, kita masukkan. Dan kita akan putar dia, ya. Jadi yang ni 2 in 1, dia ada perisa dan juga pewarna, ya. Okey, jadi kita mix balik dalam 5 minit untuk bagi color dia sebati, ya. Chef, apa beza bread improver, bread softener, dough shortening? Dough shortening. Ya, dan tadi you maksud itu what shortening? Shortening tu lemak putih, ya. Lemak putih, dia bukan improver ke apa, dia shortening tu lemak lah, ya. Apa tu? Improver dengan bread softener. Improver selalunya 2 tu lah. Ada orang dia letak 1 saja, tapi daripada pengalaman saya, kalau saya letak bread improver kemudian letak softener, dia punya dough ni terlalu lembek, ya. Dough dia terlalu lembek. Tu sebab saya pakai improver saja. Saya tak pakai softener, ya. Tapi dia bergantung kepada resipi jugalah. Kalau resipi tu ada pakai improver, ada pakai softener, you ikut je lah, ya. Tapi yang saya punya, kita pakai bread improver saja, ya. Okey, kita akan mix kita punya dough, ya. Kita buat speed perlahan je dulu. Mix dengan pewarna, ya, bagi dia sebati pewarna dan perisa. Jadi boleh juga kita mix dengan tangan pun boleh, tapi nanti lambat lah, ya. Kita nak cepat, kita masuk dalam mesin je, ya. Jadi kita boleh add lah, kalau kita rasa kan pewarna tu tak berapa pekat, kita boleh tambah, ya, pewarna dan perisa dia. Jadi saya letak 1 sudu teh, tapi kat sini ada lagi yang kita tambah, ya. Okay, kita bagi dia mix, ya, warna dia. Okay, sambil kita tunggu dia mix tu, jadi ni botol butter. Jadi boleh dapatkan di cawangan-cawangan Baby Yan lah, ada jual. Jadi butter ni dia satu harga dia murah sikit, ya. Walaupun dia pure butter, ya, pure butter tu maknanya mentega tulen. Tapi harga dia lagi murah daripada brand-brand yang pure butter yang lain, ya. Apa beza butter dengan lantai? Okey. Okey, kita tutup dulu yang ni. Nanti dia overmix pula. Okey, jadi butter ni, ya, ni butter, ya. Ni pure butter. Kalau kita tengok kat packaging dia tulis pure butter, ya. Pure butter ni mentega tulen, ya. Mentega tulen maknanya dia produk tenusu lah, ya. Jadi selalunya pure butter kandungan lemak susu dia ialah 80%. Dan lain-lain tu bahan-bahan lain lah, ya. Jadi dia punya rasa susu tu lagi kuat, lagi sedap, ya. Kalau kita buat kek, kita punya kek tu memang bau wangi, ya. Bau wangi, kemudian sedap, ya, sebab rasa susu dia. Lagi satu butter ialah mentega lepa susu. Pernah tengok tak mentega lepa susu kat kedai-kedai?
Dia harga dia murah sikit, dalam RM4, RM5 ya. Saya tak nak mention brand lah ya. Jadi mentega lepas susu tu ialah campuran. Ya, campuran minyak kelapa sawit dan juga sedikit lemak susu. Tu sebab kalau kita buat kek guna yang murah-murah ni ya, butter lepas susu ni selalu rasa dia kurang lah ya, rasa dia kurang. Kemudian selalunya kek tu agak kering sikit ya. Kalau kita pakai pure butter, sebab kandungan dia punya air tinggi dalam ni ya, jadi dia kek kita lagi moist ya. Okey, lagi satu margarin. Margarin ialah produk 100% minyak kelapa sawit ya. Memanglah boleh buat kek, buat cookies semua ya, tapi rasa dia rasa minyak kelapa sawit lah ya, jadi tak ada rasa susu ya, jadi kurang sedap lah ya. Jadi kalau kita nak buat kek tu ya, dalam buat kita nak sedap ya, kita pakai pure butter. Okey, okeylah, secara ringkasnya macam itulah ya. Okey, lagi satu shortening. Shortening tu produk daripada minyak kelapa sawit lah ya, yang dah hujung-hujung tu dia dah colour putih. Itu sebab shortening tu lagi murah daripada margarin. Okey, kita tengok kita punya roti dah mix ke belum. Okey, kita mix dalam 5 minit gitu ya. Okey, dah sudah. Jadi kita akan keluarkan dia daripada mesin. Jadi kalau dia tak rata kadang kalau dia nak rata tu lama sikit Jadi kalau kita tak rata tu, kita boleh mix dengan tangan saja ya. Yang ni kita boleh mix dengan tangan ya. Jadi buat roti ni lagi senang, tak ada pakai sarung tangan ya. Pakai sarung tangan ni payah sikit. Okey, jadi kita ni ada yang tak mix kan ya. Jadi kita ratakan dia ya. Jadi kita terbalik-terbalikkan bagi dia sebati. Ya, sebab apa, kalau dia tak sebati, nanti bila kita potong kita punya roti tu ada color ya. Ada warna putih-putih, tak cantik lah. Okey, jadi bagi dia sebati warna dia. Jadi yang saya buat hari ni warna dia putih untuk warna original, dan warna pandan, warna hijau dan juga coklat. Tapi kalau kita nak tukar pun boleh lah ya, nak tukar warna lain tu tak kisah ya. Okey. Jadi dah rata ya dia punya ni. Okey, dah rata dia punya dough. Dah cukup lah, cantik lah, dah colour hijau dia ya. Okey, jadi kita rehatkan sini ya. Okey, sekarang kita akan warnakan yang warna coklat ya. Kita gunakan, kita masuk je kat sini dan mesin kita, dan kita masukkan coklat apa tu, okey, dalam kita akan masukkan coklat Imalco dalam satu sudutih ya, tapi sudutih kita dah kotor, saya tak nak pakai yang tu. Okey, dalam satu sudutih, tapi kalau kita nak rasa kuat rasa coklat dia, kita boleh tambahlah dalam 1,5 sudutih ya. Okey, jadi kita akan mix. Jadi kita mix selama 5 minit ya. Okey, jadi roti yang ni kalau kita nak buat dalam loyang ke kita pakai acuan yang ni ya, roti loaf. Tapi kalau kita nak buat dalam loyang, kita buat bulat-bulat gitu macam ban tu pun boleh juga ya. Resipi yang sama je. Jadi sementara dia
Tunggu kawan dia tu di apa ni, kita tutup dulu ya. Supaya dia tak kering ya. Boleh tak roti ini tambah filling? Tambah Filling. filling. Boleh. Ya, tu sebab tadi saya beritahu roti ni juga boleh kita buat roti bun ya. Roti bun you nak rasa pandan ke, coklat ke. Jadi you dah buat misal kata nak buat bun tu dalam 50 gram ya. Lepas tu you boleh letak filling lah dalam dia ya, macam coklat filling ya. Ataupun roti kacang merah ke ya, boleh letak filling ya. Tapi untuk roti yang besar ni, roti loaf ni tak boleh filling lah ya. Kalau you buat roti bun saja baru letak filling. Okey, yang coklat kita akan mix lagi bagi dia hitam sikit color dia. Okey, kita mix lagi ya sampai dia sebati dengan warna coklat dan dengan apa Imalco tadi. Okey, seterusnya apa dia? Jadi seterusnya lepas kita dapat yang 3 pieces ni, dan kita akan bahagikan dia kepada 150 gram ya. Setiap dough tadi tu kita bagi kepada 150 gram ya. Lebih kurang dapat dalam 3 biji lah. Okey, jadi yang ni yang original ya, yang original color. Jadi kita akan bahagikan dia kepada 150 gram ya. Seratus 50 gram. Empat enam. Okey, 150. Jadi yang ni kita bawa keluar dulu. Jadi yang ni yang 150 ya, 150 gram. Jadi proses kita membulatkan dough ni ialah proses, nama dia proses rounding ya. Kita bagi dia bulat. Okey. Okey, 150. Jadi kita bulatkan dia. Jadi letak sini dan yang ni. Dia ada ekstra sikit ya.
Okey. Kemudian ni ada lebih lah, dah lebih kurang berapa gram? Dah 50 gram. Ni kita buat roti ban lah ya, 50 gram ni. Okey, kita susun dia. Okey. Okey, jadi yang coklat kita keluarkan dia. Okey, kita tengok dia tak berapa sebati ya. Jadi kita kena pakai manual. Jadi kalau kita nak color yang gelap sikit, kita boleh tambah lah ya, daripada 1 tadi jadi ke 1,5 ke ya. Boleh ya. Okey. Siap bulat. Bagi dia rehat dulu. Ini kita timbang 50 juga. 150 sorry. Jadi sebab yang ni roti ni dia ada tiga warna, jadi prosesnya panjang sikit Kalau kita nak roti yang ringkas je, kita buat satu color saja ya, satu rasa saja. Macam pandan ke ya, ataupun coklat saja. Okey, 150 gram. Kena tepat ya, tak boleh tak boleh terlebih sikit ke ya, terkurang ke. Okey, jadi dah siap. Nanti saya akan tunjuklah macam mana kita nak apa, bentukkan warna dia ya. Chef, why we need to roll the dough in circling way? Kenapa nak buat rounding? Rounding ni untuk bagi dia macam kita nak buat bun ya, roti bun. Jadi kita kena rounding dia bagi dia bulat ya. Jadi bulat, kemudian dia punya surface dia tu smooth ya, dia licin. Jadi bila kita buat bun tu, bila dah masak, dah bakar, jadi dia punya shape tu cantik lah ya. Lagi satu, senang lah untuk kita nak shapekan dia ya. Bila dia dah rounding tu kan, senang untuk di shapekan dia. Okay, ni dah balance dia balance dia. Okey. Jadi last sekali yang warna coklat. Jadi kita sama juga ya, kita bagi dia 150 ya. Terus 150 ada 3 pieces. Jadi buat roti ni kena banyak sabar ya, sebab dia tak boleh nak cepat-cepat siap ya. Kalau kita buat kek senang je kan, kita bancur-bancur dalam setengah jam dan bakar 1 jam dah siap. Tapi roti ni dah ambil masa ya. Okey, dah siap 3 color ya. Kita boleh tukarlah color apa yang kita suka ya. Nak color merah ke, color yang ni, yang putih tu kita boleh tukar color merah ke Chef, kalau nak tambah itu original colouring natural colouring. ya. Natural colouring. Macam
beetroot powder, sweet potato powder, boleh tak? Boleh. Tapi dia tengok juga, dia mesti dalam bentuk paste ya. Tak boleh dalam bentuk air ke apa, tak boleh lah. Mesti dalam paste. Powder boleh lah ya, powder. Okey, dah siap 3 color. Jadi saya akan tunjuklah macam mana kita nak susun dia ya, bagi color dia tu macam marble ya. Okey, jadi seterusnya jadi kita bagi dia rehat dululah ya, sebab apa dia baru di roll, jadi dia perlu rehat sekejap dalam 10 minit gitu ya. Okey, ada apa-apa soalan lagi? Okey. Jadi kita akan roll kita punya dough ya. Lepas kita rehatkan dalam 5 minit atau 10 minit tu. Dia licin lah sini ya. Saya kena pakai baking mat ya. Baking mat dia tak ada lari. Okey, kita pakai baking mat. Jadi kita canai dia ya, lebih kurang dalam 8 inci, 9 inci. Lepas tu kita akan tindihkan ya 3 warna ni. Okey, ni yang color plain. Dan ni color hijau. Kemudian kita roll lagi yang color coklat. Kalau dia melekat, kita kena letak tepung sikit lah ya. Okey, jadi kita letak 3 pieces ni lah ya. Apa-apa color dulu tak apa ya. Yang ni saya buat coklat, putih, hijau ya. Kemudian kita kena roll dia lah, bagi dia lagi panjang ya, supaya nanti kita akan boleh gulung dia. Chef, kenapa customer ini dia buat roti tapi dia jadi Keras. Selalunya roti keras satu puncanya mungkin resipi dia tak betul. Satulah ya. Satu lagi tak cukup uli. Mungkin dia pakai tangan ya. Kalau pakai uli pakai tangan memang susah nak dapat dia lembut lah, macam yang saya buat tadi ya. Lambat ya. Kemudian satu tak cukup uli lah ya. Ataupun mungkin dia pakai tepung gandum ke ya, tepung gandum biasa. Dia tak pakai high protein flour. Jadi banyak faktor dia lah ya. Tapi selalunya kalau kita pakai tepung gandum biasa pun ya, kalau cukup uli dia pun okey juga ya. So tepung gandum pun boleh buat roti? Ya, boleh. Tepung gandum medium protein ya. Tapi roti dia kalau kita pakai tepung gandum medium protein,
roti dia tak berapa naik, ya. Sebab apa? Kandungan protein dia rendah, ya. Dalam 10 hingga 12% saja. Jadi dia tak cukup, ya, gluten web dia untuk develop, ya. Jadi dia tak berapa naik dia punya roti. Kalau high protein, dia cantiklah naik dia, ya. Tadi dia pakai window apa? Window Pen Test. WINDOW dan satu word lagi test, TEST. Jadi kita kena buat test tu, ya, kalau nak tahu roti kita sudah cukup develop ke tidak, ya. Jadi kalau dia tak cukup dapat macam tadi tu yang bila dia roti tu bila panas dia okey, tapi bila dia dah sejuk dia akan jadi keras, ya. Sebab dia tak cukup uli. Okey, kita roll kita punya dough ni, ya. Dalam 14 inci gitu, ya. Okey. Tak ada roller macam mana? Tak ada roller kena belilah. Sebab kalau tak ada roller tak boleh lah. Takkan nak pakai apa nak roll, kan? Kalau tak ada roller mesti ada roller. Alah, baru murah saja, kalau roller macam ni baru RM4-5 saja, ya. Takkan nak pakai botol, botol pun boleh jugalah. Tapi susahlah. Roller kan senang, kan, ada handle, boleh roll, ya. Okey, jadi kita lipat, ya, kita nak lipat dia. Dia punya lebar lebih kurang dalam 5 inci lah, ya. Okey, daripada atas, ya, kita lipat dia, ya. Lipat, kemudian kita kena picit, ya. Picit bahagian bawah dia supaya dia padat, ya. Kalau dia tak padat, nanti roti kita dia macam ada bubble besar-besar, dia punya tekstur dia kasar, okey. Kita padatkan dia dulu, dia bagi padat. Daripada ujung kita gulung dia, okey, sampai habis, ya. Okey, ni jadi dia, ya. Dia ada 3 kat dalam tu. Kemudian kita terus masukkan dalam kita punya acuan lah, acuan yang dah disapu dengan shortening, ya. Mesti sapu shortening. Kalau tidak tak boleh keluar roti dia, ya. Chef, boleh Ya. tambah Hawaii coconut tak? Untuk hiasan. Boleh. You boleh tambah kismis ke apa-apalah, you coconut ke apa, ya, boleh tambah. Tapi saya rasa kalau nak letak coconut, masa kita masa kita mix tadi, ya, mix yang satu dough tadi, ya, masa tu you masuk, ya. Kalau kemudian nanti dia tak sebati pula, ya. Jadi bila kita punya yang first dough tadi tu, ya, dia dah elastik semua, you dah tengok dah okey, baru masukkan coconut, ya, dalam tu. Kemudian mix sekejap dalam 5 minit. Lepas tu letak kismis. Kalau kismis tu you boleh letak, tapi you basuh dulu lah bagi kismis tu dia lembap sikit, ya. Jadi dia tak keras sangat lah. Okey, jadi kita punya dough dah siap. Jadi kita terus masukkan di sinilah, ya. Dia ngam-ngam, ya, dia muat, ya. Dia muat, ya, dia muat. Lepas tu you tekan-tekan sikit bagi dia lepis sikit, ya. Okey. Jadi kita akan buat sampai habis lah, ya. Jadi lepas siap semua, kita kena fermenting dia yang kedua kali, ya. Fermenting ataupun proving dia lagi sekali sampai dia naik 90% daripada acuan ni, baru kita boleh bakar, ya. Selagi tak naik tak boleh bakar. Sebab apa? Nanti roti dia tak gebu, ya. Dia tak kembang, nanti jadi padat ni. Okey. Yang
kedua dan yang ketiga. Jadi kalau melekat kita letak tepung sikit Kalau melekat letak tepung apa Aisyah? Tepung gandum biasa boleh, tepung high protein boleh. Okey, jadi kita letak 3 kat sini ya. Dan kita akan roll dia bagi dia lepeh ya. Okey, kita roll dia sampai dia lepeh. Chef, apa beza tepung high protein, low protein, medium protein? Oh. Jadi tepung yang kita guna ni ialah tepung gandum lah ya, bukan tepung beras, bukan tepung pulut ya, tepung gandum. Tapi tepung gandum ni dia ada 3 jenis. Dia ada high protein flour ni, tepung roti lah. Kandungan protein dia tinggi ya, sampai 14%. Dan kita ada medium protein flour. Ya, medium protein flour ni kandungan protein dalam 10 hingga 12 lah. Jadi kalau medium protein flour ni yang biasa kita jumpalah dekat pasar raya, dia tulis itu all purpose flour. Macam cap saur ke apa-apalah ya. Semua tu medium protein flour. Okey, yang satu lagi ialah low protein flour, ya. Low protein flour ialah tepung protein paling rendah yang lebih sesuai untuk buat kek, ya. Itulah 3 jenis ya, tepung ya. High protein, medium dan low protein ya. Jadi kita tengoklah produk apa yang kita nak buat ya. Nak buat roti ke, ya, nak buat kuih ke, nak buat cookies ke, kena tepung yang sesuai lah. Okey, jadi yang ni kita roll dia. Okey, dah siap ya. Dan kita akan gulung dia ya. Gulung mesti padat lah ya, supaya dia tak ada rongga ya. Okey, kita dah dapat 2 biji ya. Masuk sini. Okey. Jadi lepas siap kita punya roti ni, kita kena buat proving lah ya, proving sampai dia naik sampai 90% ya daripada acuan tu ya. Lepas tu baru kita bakar. Jadi proving ni kena, kalau dekat rumah memang tak ada alat prover lah ya, kat sini ada juga ya. Jadi kalau ada alat prover dia lagi cepatlah naik ya. Kalau tak ada alat prover, kalau dekat rumah kita tu dia lambat sikit, dalam 45 hingga 1 jam ya, bergantung kepada suhu bilik ya. Suhu dapur kita, kalau dapur kita tu tak panas ya, jadi lambat naik. Okay, ini yang last, yang nombor 3.
Okey, 3 color. Tepung pau jenis mana? Tepung pau. Ya, tepung pau yang macam mana? Tepung pau tu dia medium protein flour. Tapi dia tu sudah diputihkan, ya. Dia sudah di bleach. Sebab tepung ni macam tepung ni ya, macam tepung roti ni ya, yang BBTM punya. Dia tu situ unbleached, ya, unbleached. Unbleached tu maknanya dia tidak ada peluntur. Ya, dia tidak ada peluntur. Maknanya dia masih mengekalkan khasiat-khasiat lah dalam tepung ni ya. Jadi kalau yang tepung pau tu dia sudah di bleach lah, maknanya dia dah diletakkan peluntur bagi dia putih ya. Tu sebab dia sesuai lah. Kalau pau kan kita nak color dia putih jadi kita pakai tepung pau ya. Jadi kalau kita pakai tepung gandum biasa untuk buat pau, pau kita tu macam jadi kuning lah ya, tak cantik lah. Kalau ada alat tunggal, kena suhu berapa lama? Dia bergantung kepada temperature yang kita set lah ya. Temperature ya. So kena set berapa temperature dan suhu berapa lama? Dulu pernah saya buat temperature dia dalam dia ada humidity pun ada, temperature pun ada jadi dia tengoklah jenis alat dia tak sama. Saya pun tak susah nak cakap sebab apa. Lain alat dia, lain manufacturer dia, lain dia punya setting dia ya. Tapi biasanya dalam 45 minit, 40 atau 45 bergantung pada macam mana kita setting dia. Sebab ada banyak brand ya dekat pasaran, jadi susah nak cakap kan ya. Dia ikut brand. Okey, dah sudah. Jadi ada apa tu? Banyak brand ya, approver ya, oven ya pun tak sama ya. Okey, jadi kita dah letak dalam kita punya acuan. Ya, jadi yang kecil-kecil ni tadi, yang balance dia tu kita pakai acuan aluminium macam ni. Kita masukkan je lah ya, 3 pieces ni. Ya, tapi masa masak tak samalah ya. Kalau kecil ni dalam 20 minit dah masak ya. Kalau besar macam tu ya, macam yang loaf yang kita buat ni, dia ambil masa dalam 40 hingga 45 minit ya untuk bakar dia. Bakar berapa? Ni yang loaf ni saiz ni 4x4 x 7,5 ni dalam 45 minit ya. Berapa temperature? Temperature oven bergantung pada jenis oven ya. Tak sama. Domestic oven, kalau domestic oven yang biasa-biasa tu temperature 180, masa dalam 40 minit ya. Tapi kalau kita tengok oven kat sini lain ya. Ini commercial oven. Commercial oven dia atau domestic atau industrial oven, dia ada setting atas bawah lain ya. Jadi lain ikut dia punya brand ya. Jadi kita ikutlah kebiasaan oven yang kita ada kat rumah ya. Kalau kita biasa bakar kek 180, bakar roti 180, kita ikutlah ya. Jadi tak boleh sama suhu sebab apa? Lain oven lain ya, dia punya suhu yang sesuai. Okey. Okey, jadi kita akan proof dia ya. Proof ni oven. Ni tak boleh.
Approval. Okay, jadi kita proof lah ya, ikutlah masing-masing. Tapi satu saya nak bagi tahu, sebab apa bukan semua rumah ada alat prover ya. Jadi macam mana kalau tak ada ya, tak ada alat prover, kita boleh cari bilik dekat rumah kita tu yang agak panas sikit ya, tutup tingkap ya. Lepas tu letak meja satu, lepas tu letakkan roti kita kat situ, tutuplah roti kita dengan plastik. Lepas tu tutup tingkap ya. Tu kalau ada bilik yang agak panas lah kat rumah kita, agak hangat. Satu lagi, kita kalau ada oven yang macam Eropah ke apa agak tinggi ya. Kita set dulu oven tu dalam 100 darjah Celsius ke dalam 10 minit. Lepas tu offkan dia. Ya, offkan dia, tutup oven tu. Lepas tu dia masih ada heat kan, ada kepanasan dia, dan kita masukkan kita punya roti ya. Jadi kalau terlalu panas, kita buka sikit pintu dia bagi haba dia keluar. Ya. Itu cara dia lah kalau dekat rumah ya. Ada juga orang kata boleh letak kat dalam kereta tengah panas gitu, macam-macam lah ya. Okey, jadi kita kena proof lah kita punya roti ni ya. Okey, kalau ada apa soalan yang lain ya, boleh ni boleh bertanya. Pandan Esen ini dia ada taste tak? Pandan Esen. Dia ada taste ni nona manis ya. Nona manis dia ada ni lah, dia ada taste pandan lah. Dia punya pandan paste. Dia ada pandan taste dan juga pewarna hijau ya. Yang ni. Ada air keluar. Berubah. Ya, jangan set berubah. Sudah. Sudah buka. Sudah. Macam-macam. Ini boleh. Okay, jadi kita akan masukkan kita punya roti dalam alat prover ya, untuk bagi dia naik ya. Jadi yang bertutup ni kita boleh tutup, kalau tak nak tutup pun tak apa, senang nak tengok ya. Nanti bila kita nak bakar baru kita tutup dia. Okey, jadi inilah cara dia ya, kita masukkan dalam kita punya acuan ya. Yang ni dua roti ni ialah roti yang bertutup ya, roti sandwich loaf biasa. Yang ni jenis terbuka ya, yang ni jenis terbuka macam roti Bengali tu ya, dia gelembung kat atas dia. Jadi tak perlu tutup lah ya. Jadi kita akan proof dia lebih kurang dalam 40 minit ya, tengok macam manalah dia naik. Kalau dah hampir dah 90% daripada paras loyang tu dia dah naik, kita dah boleh bakar lah ya. Okey. Okey jadi kita nak tunggu dia proving memang lama. Jadi saya ada dah siapkan lah roti yang dah siap ya, yang dah siap saya buat dalam 2 hari lepas. Jadi kita akan tunjuklah macam mana rupa dia ya. Chef, itu roti kena proof sampai macam berapa besar baru kita boleh bake? Dia selalu
triple lah, triple. Ya, kita tengok saiz acuan dia selalunya dalam triple daripada saiz asal dia. Ya, double atau triple lah. Jadi kita tengok tadi saya bagi tahu, kita tengok sampai dia naik dalam 90% daripada paras loyang dia tu. Ya, sampai lagi sikit dia nak penuh, kita dah boleh bakar lah, ya. Sudah pakai kena tunggu berapa lama baru boleh potong? Okey, kalau roti tu dah dibakar, ya, masa bakar lebih kurang dalam 45 minit. Ya, kalau suhu oven biasa 180, masa 45 minit. Kalau oven industrial lainlah, kena setting lain, ya, sebab dia ada api atas bawah. Ya, jadi kena tunggu sampai roti tu sejuk, ya, roti sejuk dalam 3 jam. Ya, baru boleh potong. Ya, kalau roti panas-panas, ya, tak boleh potong, nanti dia akan tak cantik lah potongan dia, ya, sebab dia masih panas, ya. Kena tunggu. Boleh tahan roti itu? Roti ni tahan dalam 4 hari, ya. Roti ni tak ada pengawet, ya, jadi dia boleh tahan dalam 4 hari. Tapi you kena simpanlah dalam bekas bertutup, ya. Kalau nak masuk freezer boleh tak? Freezer, Like maybe after that baru makan. boleh, ya, boleh. Freezer ni kalau you nak makan dalam 3-4 hari you nak makan, tak perlu letak peti ais, ya. You just letak dekat room temperature saja, ya. Tapi kalau you nak frozen kan dia, nak makan lagi 1 bulan 2 bulan, ya boleh, ya. Macam ni roti yang dah siap ni, ya, you just balut saja dengan plastik wrap ke apa, you masuk dalam kontainer macam ni, dah terus boleh frozen, ya. Okey, ni roti yang dah siap. Jadi saya akan tunjuklah, kita shortcut sikit, ya, sebab apa nak tunggu dia fermenting, ya, proving tu lama, ya. Okey, jadi ini roti yang dah siap. Ya, yang ni yang jenis apa ni lah, yang jenis roti sandwich, ya. Oh, yang ada tutup, ya. Okay, jadi kita tengok macam mana rupa dia kat dalam dia. Jadi kalau nak potong roti kena kena pakai pisau yang bergerigi macam ni lah, ataupun pisau roti, ya. Jangan pisau sayur, ya. Pisau sayur nanti dia tak cantik potongan dia. Okey. Jadi kalau kita hanya nak makan sendiri, tak perlu beli bread slicer, ya. Kalau kita buat bisnes, ada mesin yang boleh potong, ya, bagi dia sama potongan dia. Ni dah cantik lah, ada 3 color, ya. Jadi kita tengoklah dia punya banyak tebal mana kita nak potong, ya. Jadi roti ni memang sedap kalau masih fresh lah, ya. Yang ni dah 2 hari saya buat, ya. Jadi yang ni 3 color. Kalau you nak buat 1 color pun boleh juga, ya. Nak buat sandwich bread biasa pun boleh, tapi dia color original sajalah. Tapi you kena adjust sikit dia punya resipi dia, ya. Sebab kalau kita sandwich bread biasa yang putih, ya, kita pakai shortening, ya, kita tak pakai butter. Okey, ni roti kita yang dah siap.
Okey, yang ni yang apa ni, jenis yang apa tu? Yang gelembung yang macam roti Bengali tu ya. Jadi depends lah ya, you all minat yang mana, nak buat yang roti square ke, roti yang gelembung ke atas ke ya. Dua-dua pun boleh. Chef, roti tu soft tak? Roti memang soft ya, sebab ini saya dah buat 2 hari, lepas tu dia dalam aircon ya, jadi dia nampak tak soft ya, tapi kalau you buat ya, bila keluar dah sejuk you potong memang soft ya. 2 hari dia tengoklah ya, keadaan bilik ni dia aircon ke apa, jadi dia macam keras sikit tapi dia memang soft ya. Okey, ni roti. Jadi kena cubalah ya, nak tahu soft tak soft tu kan. Kena cuba ya. Tapi saya yang recommend resepi ni, memang resepi ni puas hati ya. Dia soft, lepas tu dia mudah ya, dia tak perlu kita buat macam separuh roti tu dia kena sponge dough sponge dough tu you kena buat dough lain dulu jadi lambat. Tapi yang ni dia straight dough, senang ya. Okey, ni roti yang dah siap lah ya. Jadi satu lagi tips dia jadi saya ada beberapa tips lah nak bagi, nak share dengan anda semua. Jadi tips-tips buat roti ya. Jadi tips buat roti ni, yang first tu tepung lah ya. Jadi pastikan ya puan-puan gunakan tepung roti lah untuk buat roti ya. Kalau tak ada pun malas pergi kedai nak cari, kalau ada tepung gandum pun boleh juga, tapi dia punya result tu tak sama ya. Jadi kalau tepung gandum biasa tu tak berapa naik lah macam ni ya. Okey, air ya. Air sama ada air yang paling bagus untuk buat roti ni ialah air sejuk lah ya. Air sejuk bertapis tu paling bagus lah, bertapis ya. Tapi kalau air pipe biasa pun boleh ya, dia tak ada efek pada roti kita ya, air pipe biasa, tapi pastikan sejuk lah ya. Air sejuk ya, dalam peti ais ataupun air batu. Air batu you cairkan ya, atau utamanya kalau rumah kita tu agak panas ya, dapur kita panas ya, jadi kita tak nak dough kita tu macam melekit, lembek. Jadi mesti gunakan air sejuk ya, ataupun air batu. Okey. Kemudian kita kena fahamlah ya, buat roti ni kita kena faham apa method yang digunakan untuk buat roti tu, sama ada straight dough ataupun sponge dough. Dia ada banyak method lain ya, sourdough lah, old dough lah, macam-macam tapi yang biasalah orang buat ialah straight dough dan juga sponge dough Sponge dough ni lebih kepada untuk bisnes lah, sebab dia roti dia lagi tahan lama cuma dia punya proses tu lagi rumit ya, panjang sikit. Kemudian ya, bila boleh ajar? tu belum tahu lagi ya. Okey. Jadi yeast ya, yeast saya pakai hari ni yang Eagle ya, yang Big Yen dijual, yeast jenis Eagle. Dia ada banyaklah brand lain, tapi kat Big Yen dia jual Eagle. Jadi Eagle ni bagus lah, saya dah try banyak buat roti. Eagle bagus ya. Jadi kita punya yeast ni mesti instant dry yeast ya. Dia ada yeast ada macam-macam jenis ya. Ada yang dry yeast saja, dia tak ada instant ya. Kalau dry yeast saja tak ada instant, kita kena bancuh dengan air suam ya, sebab dia bukan instant, dia tak segera ya. Tapi kalau sekarang ni kat pasaran kebanyakan ialah instant dry yeast ya. Lagi satu ada yeast basah, tapi tak recommended lah ya, sebab yeast basah ni susah sikit nak kontrol ya. Okey. Jadi lagi satu ya, untuk dapatkan roti yang lembut dan gebu mesti cukup uli ya. Kurang-kurangnya pakai mixer ya, dalam 20 minit untuk speed 1 lah. Kalau speed 2 mungkin cepat sikit ya. Okey. Jadi sampai dia lembut, gebu, dough tu, dan boleh ditarik nipis ya. Kalau tak boleh ditarik nipis, maknanya kena uli lagi ya. Tapi kalau pakai tangan tu memang susah sikit nak dapat ya, sebab lambat ya, sebab tangan kita tak berapa kuat ya untuk mix ya. Jadi kalau untuk makan sendiri tu bolehlah pakai tangan ya, tapi kena hari ni bakar, hari ni kena habiskan ya.
Sebab apa, kalau pakai tangan tu mungkin tak berapa cukup uli. Kalau kita simpan esok lusa, selalunya dia jadi keras. Ya, dia tak soft macam pakai mixer, ya. Okey. Jadi dough yang dah dibentuk tadi tu, ya, dah macam tadi kita buat tadi, dah masuk dalam acuan dia. Jadi kena proving, ya, proving dalam masa 40 hingga 40 minit sampai dia naik 90% ataupun naik 2 kali ganda, baru kita boleh bakar, ya. Apa resultnya kalau kita belum cukup proving dah bakar, ya. Jadi roti kita, ya, result dia, roti dia akan cepat keras, ya, sebab dia belum cukup kembang lagi, ya. Okey. Okey, lagi satu nak dapatkan roti yang berkilat kat atas dia macam mana, ya. Macam roti-roti bun kan, ya. Jadi permukaan atas dia berkilat, ya. Satu cara ialah kita kena glaze lah, ya. Lepas kita dah siapkan roti kita tu, ya, kita pukul telur 1 biji, kemudian susu sikit, ya, dalam 1 sudu, dan kita kacau, kemudian kita sapu atas roti tu, kemudian baru bakar, ya, untuk bagi dia kilat. Okey. Apa lagi? Ya. Kalau dia orang tak ada cover, dia boleh guna aluminium foil tak untuk cover, so dia jadi nafas lagi. Tak boleh. Sebab apa? Aluminium foil dia soft, ya. Dia soft. Dia bila roti tu naik, dia akan tolak aluminium foil. Jadi aluminium foil tu akan terjongkit. Jadi tak dapatlah square, ya. Jadi kalau you nak square, mesti pakai penutup dia, ya, yang khas, ya. Ada jual satu set, ya. Kalau di Bake Weekend ada jual acuan ni satu set, ya. Dia punya acuan dan juga penutup dia, ya. Tak boleh pakai aluminium foil, ya. Sebab apa, nanti dia akan roti tu akan tolak aluminium foil tu, dia tak akan jadi square lah, ya. Okey, lagi ada soalan lagi? Itu susu guna sejuk atau room temperature? Kalau cecair kita guna elok, sebab susu tu cecair, ya. Cecair. Jadi kita kena pakai yang sejuk, ya. Kalau boleh susu tu dah simpan dalam peti ais dulu. Dan bila nak guna, you keluarkanlah. Sama macam air juga, ya. Air perlu air sejuk. Okey? Tapi dia tak ada, yalah, kalau kita dah pakai air sejuk, lepas tu susu tu tak sempat nak masuk peti ais pun boleh jugalah. At least air tadi ialah air sejuk lah, ya, air ais, ya. Okey, jadi bila roti tu dah siap, ya, dah siap bakar, jadi roti tu mesti disejukkan at least 3 jam lah sebelum you potong. Tadi satu lagi tips, ya, bila roti tu dah keluar daripada acuan, dah masak, dah keluar daripada oven, kita mesti cepat-cepat keluarkan roti daripada acuan dia, ya. Kalau tidak nanti dia jadi shape dia jadi berlekuk macam ada pinggang, ya. Jadi bila roti masak saja, keluarkan daripada acuan dia, ya. Terus keluarkan daripada acuan dia dan letak atas dawai macam ni lah, ya. Redai macam ni untuk disejukkan. Dah 3 jam baru potong, ya. Kenapa kita kena keluarkan daripada acuan, ya? Sebab apa? Satu, kita nak elakkan dia daripada berpinggang, berlekuk. Satu lagi untuk wap, ya, supaya wap panas tu dia keluar, ya. Jadi roti tu dia tak jadi lembab, ya. Samalah kalau you buat roti-roti biasa, ya, dah masak saja, keluarkan daripada tray, letak atas redai, bagi dia inilah dia punya wap panas tu keluar, ya, cepat sejuk. Okey. Butter kena room temperature atau Butter kena room temperature. Dia tak boleh keras sangat lah, macam baru keluar dari peti-peti ais terus you masuk dalam tu, jadi dia keras. Jadi bila keras dia susah nak mix, ya. Jadi butter, telur kena room temperature lah, ya. Kalau telur simpan dalam peti ais tu kena keluarkan, butter kena keluarkan bagi room temperature, bagi dia, kalau butter bagi dia lembut dulu, tak boleh dia keras, ya. Okey. moving dua set lah, Chef. Boleh tengok. Kalau boleh tunjuk lah. Belum lagi. Lama lagi lah. Lama lagi. Okey. Okey, nampaknya sampai di sini saja sesi live kita hari ini. Saya ucapkan terima kasihlah pada puan-puan dan tuan-tuan semua yang menonton video ni. Ya, harap boleh dapat manfaat lah daripada rancangan live hari ini. Kalau ada salah silap, saya harap dimaafkanlah, ya. Kalau ada terkasar bahasa, ya, tersilap kata,
Harap maaf. Sampai kita berjumpa lagi di sesi yang akan datang. Bye.